بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم إنا نعوذ بك من الأربع من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم آمين Yang saya hormati Mengusi Satu Serti jawatan kuasa Para satizah, tuan-tuan guru Ustaz-ustaz, ustazah-ustazah Tuan-tuan imam Tuan-tuan Bilal Ustaz-ustaz, hadirin hadirat Muslimin-muslimat yang dikasih sekalian Alhamdulillah kita bersyukur Kepada Allah SWT Kerana pada pagi ini Dapat kita bertemu kembali untuk menyambung kuliah duha kita untuk kuliah Tadabur Al-Quran Yang kali terakhir kita bertemu pada hujung bulan Mac Kemudian kita berehat bulan puasa dan juga syawal Apa pelajaran kita yang terakhir pada kuliah yang terakhir tu? Ya, kita tadabur tentang ayat yang pertama, yang kedua daripada surah Al-Fatihah iaitu Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi kita ulang sikit supaya kita dapat masukkan dengan pelajaran kita pada hari ini. Pertama sekali ialah apakah itu lafaz alhamdulillah? Lafaz alhamdulillah sebagaimana yang disebutkan oleh Ibnu Abbas. Ha ada tak dalam catatan nota? Ada. Apa kata Ibnu Abbas? Kata Ibn Abbas Alhamdulillah kalimatu Cuba sambung ha, ah, okay. Kullu Kulli syakir Cuba sebut sama-sama Alhamdulillah Kalimatu Kulli syakir Apa maksud dia? Apa maksud Alhamdulillah Kalimatu kulli syakir Ya yeah. Jadi lafaz Alhamdulillah Kata Ibn Abbas Siapa yang ucap kata ini Dia kata adalah kalimatu Kulli setiap Syakir Setiap orang yang bersyukur Siapa kata ini Ibn Abbas kita tahu maksud Alhamdu ialah syukur eh, Alhamdu ni ialah pujian Lafaz Pujian Tapi pujian dalam bahasa Arab ada al Ada al -madhu. Tapi bila lafaz Alhamdu ni Lafaz pujian ini Daripada orang yang bersyukur Jadi lafaz pujian berbentuk apa? Kesyukuran Kemudian kita bincangkan kalau begitu kita kena sedar bahawa kita bila nak ucap alhamdulillah ni kita punya kedudukan kita nak jadi orang yang bersyukur. So kita dah bincang tentang rukun rukun syukur. Supaya betul-betul kita ni termasuk orang yang bersyukur. Yang kita takut ialah bila kita ucap alhamdulillah ini tetapi pada realitinya kita bukan orang yang bersyukur yang sebenarnya. Bagaimana yang kita pernah sebutkan pada surah 2, ayat yang ke-8. Cuba tengok, surah 2, ayat yang ke-8. Pengakuan yang tidak diterima, na'udzubillah. Surah 2, ayat 8. Muka surat 3. Surah Al-Baqarah ayat yang ke-8. Apa Allah sebut pada ayat tersebut? Hmm. Allah kata, "Wa minan nasi may yaqulu amanna billah wa bil yaumil akhir wa hum bimumin." Apa maksud dia tu? Dan ada di antara manusia ini dia mengaku bahawa apa dia kami beriman kepada Allah dia mengaku mengaku mesti dengan apa yaqulu dengan lisan dia mengaku aku beriman kepada Allah Bukan aku je kami kami beriman kepada Allah dan kepada hari yang kemudian kemudian Allah kata apa wama hum bimumin Allah kata walhal tidaklah mereka itu orang-orang yang beriman jadi ini satu peringatan bahawa apa dia setiap yang kita ucapkan ini Boleh jadi betul-betul keluar daripada hati kita Ataupun mungkin hanya sekadar di bibir Jadi yang kita ucap setiap hari itu Alhamdulillah Dan kata Ibn Abbas yang ucap Alhamdulillah itu orang yang bersyukur Yang ucap aku beriman kepada Allah Orang yang beriman lah Kalau ucap Alhamdulillah orang yang bersyukur Orang yang ucapkan kepada isteri dia Aku sayangkan kamu I love you Apa lagi? Wa ini. Habis tu apa bukti dia? Ah ha, dia kena ada bukti. So, buktikan. Barulah betul-betul dia, wa ini tadi, ataupun I love you. Jadi, Alhamdulillah. Apa kita punya bukti, Alhamdulillah. Ha, jadi, kita dah lihat tentang rukun syukur. Yang pertama, apa dia? Apa rukun syukur yang pertama? Haa. Orang yang bersyukur pertama sekali dia kenal pemberi nikmat. Yang kedua kenal nikmat. Dia tahu itu nikmat daripada pemberi nikmat tersebut. Yang ketiga yang ni yang penting susulan daripada dua perkara ini kenal jalan kesyukuran. Apa nak buat? dengan nikmat tu sebenarnya apa tuntutan Allah dan yang keempat ah perkongsian, ha, perkongsian nikmat kongsi kepada yang lain Jadi yang pertama kita belajar ni Kita tahu pemberi nikmat dia siapa? Memanglah Allah Jadi siapa Allah? Soalan dia nanti Pemberi nikmat siapa? Allah Rabbul Alamin jadi kita sedar tak Rabbul Alamin tu apa dia? Jadi kita tanya balik, Rabb maksudnya apa? Apa terjemahan Rabb? Yang mencipta dan memerintah. Dalil dia apa? Ada surah tujuh ayat 54. tu dalil dia. Mencipta dan memerintah. Nanti buka balik ulang kaji lah. Eh, ini ulang kaji ni. Ini kita murah sekejap. Sebelum kita masuk yang baru. Supaya sebab dia ada kaitan. Ayat atas dengan bawah ada kaitan. Jadi siapakah Allah iaitu pemberi nikmat ini? Iaitu yang mencipta dan memerintah. Apa dia yang dicipta dan perintah? Al-alamina. Okey, apa pula definisi al-alamina? Sekalian alam itu maksud dia, definisi dia. yang kalau dalam dalil tu surah 26, betul. Ayat 23, 24. Ini nanti boleh tengok balik. So saya betul-betul jawapan dia, kita bincang terus jawapan dia. Al-alamin ialah sebagaimana kata Nabi Musa, Rabbus samawaati wal ardi wa ma bainahuma. Al-alamin ialah petala langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Apakah itu al-alamin? Petala langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya Jadi itu namanya al-alamin. So sekarang kita sedang memuji, berterima kasih kepada pemberi nikmat yang mana dia tu memiliki dan yang mencipta dan memerintah alam ini. Dan kita pun lihat bila sebut alam besar ke kecil. Kita sedang berterima kasih kepada pemilik yang paling besar bukannya kita berterima kasih kepada ayah kita ke itu pun dah cukup penghargaan dah tengok ibu kita apa jasa ibu kepada diri kita banyak tak jasa dia sehingga kan dalam al-Quran larang kita sebut apa pada dia dia oh uh, dia tak boleh sebab apa tak boleh nak challenge dia punya kebaikan yang telah buat kepada kita itu baru seorang ibu subhanallah bagaimana dengan Allah dia tu memiliki seluruh alam ini dan alam ini diciptakan untuk siapa? Alam ini sebenarnya diciptakan untuk siapa? Untuk kalian, untuk kita sebagai seorang manusia guna. Jadi besar ke kecil yang Allah bagi ni? Kenapa pula semua tu Allah bagi? Cuba tengok dekat langit, bawah langit adanya awan. Itu yang paling rendah tu awan. Dengan awan tersebut Allah turunkan Hujan yang menjadikan semua makhluk boleh hidup atas tanah ini. Atas lagi daripada awan adanya matahari. Matahari itu pula jarak dia antara bumi ke matahari begitu jauh. 160 juta kilometer jarak dia. Siapa yang memiliki matahari dan bumi tadi? Allah. Jadi hebat ke tak hebat Tuhan tersebut? Sangat hebat. Jadi nikmat yang dibagi kepada kita hebat tak? Hebat. Jadi sebab tu yang kedua kita bincangkan apa nikmat yang Allah berikan. Apa nikmat daripada Rabbul Alamin? Kita dah bincang alam ini rezeki yang Allah bagi semua tu. Untuk siapa Allah bagi? Untuk kita. Sebab tu kita ucap alhamdulillahirabbil Jadi nikmat-nikmat yang Allah bagi tu apa tujuan dia? Tujuan dia ialah untuk kita mengabdikan diri kepada dia. Bukannya untuk disalahgunakan. Tetapi untuk diabdikan diri. Apa dalil dia? Surah 2 ayat 21 22. Ini saya bacakan dulu. Apa Allah sebut dalam surah 2 ayat 21? Ya ayuhan nas ubudu Rabbakumul allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Sebelah je tadi Musa. Tiga kan? Tepi tu je. Kalau tengok pun tepi tu je. Allah kata wahai manusia abdikanlah diri kamu abdikan diri kamu kepada yang menciptakan dan memerintah kamu dan orang-orang yang sebelum kamu supaya kamu kamu bertakwa. Kenapa kita disuruh untuk mengabdikan diri kepada dia? Sambung lagi ayat 22. Allazi ja'alalakumul arda firasyan was samaa'a binaan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Dia Allah kata apa dia? Sebab dialah yang telah menjadikan bumi ini terhampar untuk kamu. Dia hamparkan bumi ini nah gunakan. Kita menikmati rumah yang indah hari ini, kita ada tanaman, kita ada sawit yang tiap-tiap bulan kita dapat hasilnya. Ada orang mungkin ada sawah padi dapat hasilnya. Ada orang mungkin menternak haiwan ternakan, mendapat hasilnya. Ni orang nak sembelih korban dah. Antara rezeki mencurah-curah diterima oleh para penternak. Kemudian Allah juga turunkan apa daripada langit tadi? Jadikan langit sebagai bumbung kepada kamu dan turunkan hujan daripadanya dan tumbuh buah-buahan sebagai rezeki. Semua tu Allah kata lakum, lakum, lakum. Ja'ala lakum. Menjadikan bagi kamu. So apa tujuan dia? Jangan kamu jadikan Allah itu ada tandingan dia. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Jangan sekali-kali kamu jadikan Allah itu tandingan-tandingan dalam keadaan kamu tahu bahawa dia telah berikan kepada kamu semua yang tandingannya itu tidak memiliki sedikit pun. Jadi jalan Kesyukuran ialah pengabdian diri kita kepada Allah. Tunduknya kita ini kepada Allah. Seorang majikan bagi kunci kereta, bagi minyak, apa panggil? Uh, minyak lagut, kita kata kan. Bagi elawan makan, pastikan produk-produk company ini dijual. Tapi dia bawa kereta tersebut, dia pergi melancong je. Ataupun dia pergi jual benda lain, company lain. So adakah majikan tu kata tak apa bagus kamu tetap rajin. Rajin ke macam tu? Salah guna. Jadi Allah bagi semua ini alam ini untuk apa? Untuk a'budu rabbakum. Ha jadi itu jalan kesyukuran. Kemudian Allah yang bagi kita ni pelbagai. Ada yang Allah bagi banyak, ada yang Allah bagi terbatas. Jadi apa nak kena buat? Allah suruh kongsikan. Kongsikan nikmat tersebut. Sebab tu kalau contoh kita dapat anak. Apa agama ajar bila dapat anak? Kongsikan anak belum? Dia belum boleh kahwin lagi baru lahir. Kita beli seekor kambing atau dua ekor kambing, jamu orang makan. Hari ke berapa? Ketujuh. Itu terbaik. Hari ketujuh bagi makan. Tanda apa? Ah, syukur. Syukur mesti berkongsi. Lagi apa lagi kita kongsi dapat anak? Baru dapat anak ni. Belum tahu lagi anak tu jadi apa, umurnya panjang mana tak tahu. Tahu-tahu dapat je tujuh hari yang pertama. Buat. Kalau dua hari isteri kita pun tak larat lagi, relax dulu. Hari ke tujuh. Kalau okay. dalam hospital lagi, baby kan dalam hospital lagi. Cukur rambutnya timbang, sedekah kepada fakir miskin. Tanda apa? Cukur. Anak tu besar, berkahwin, dapat menantu, apa kita buat? Tumbang seekor lembu. Ayah ini tak wajib. Tadi yang yang tu pun tak wajib tapi memang ditetapkanlah dua kambing. Kalau nak buat akikah tu lembu, yang afdalnya yang tadi dua kambing. Nak tambah lembu silakan. Sebab nak jemput sekampung mungkin. Tapi so, dapat anak, Nabi suruh kita buat walimah, umumkan, buat walimah. Kenapa? Tanda syukur dapat dapat isteri, bukan menantu. Sebenarnya yang buat kenduri untuk kahwin tu bukannya bapa mertua. Tapi ialah pengantin lelaki. Ha, tapi kita dah Pau kan, nanti lagi dulu. Tak ada itu kita punya budaya lah. Apa duit hantaran kan. Tapi sebenarnya ialah siapa yang buat majlis, yang seronok pada hari perkahwinan tu lah siapa dia? Pengantin. Dia lah kena buat majlis. Lepas buat majlis tu, kerana apa? Sebab dia dah bernikah, dia dah tidur dengan isteri dia, lalu dia buat majlis. Seronok. Tanda syukur adalah berkongsi. Tapi dia kena kenal dulu jalan. Dapat isteri apa nak buat? Ku anfusakum wa ahlikum naro Jaga diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api Itulah baru Alhamdulillahi Alamin okay. Jadi itu ulang kaji kita sikit so, Sekarang kita nak masuk ayat yang ketiga Ar-Rahmanirrahim Ar Ada soalan tak? Ada apa-apa soalan berkaitan dengan perbincangan lah Bukan di luar perbincangan Supaya so, betul-betul kita jelas bila kita baca dalam fatihah dalam solat itu Adanya penghayatan dia Dan kesannya di luar daripada solat Okey, ayat yang ketiga nampak je pendek Ar-Rahman Ar-Rahim Tetapi dia ada kesinambungan daripada ayat yang kedua itu Apa maksud Ar-Rahman? Dulu kita pernah bincang pada lafaz basmalah Iaitu Bismillahirrahmanirrahim Ar-Rahman maksudnya yang maha Pemurah Ar-Rahim Yang Maha Penyayang Jadi ayat Ar-Rahman Ar-Rahim ini Dia adalah sambung daripada atas Dalam uh, Kaedah dalam Nahu Ataupun dalam Nahu lah kita Arabkan e Ar-Rahman ini sebagai apa? Sebagai sifat Ataupun naat Istilah lainnya Kepada apa? Kepada Allah Sebab tu saya gariskan ni, warna merah ni Baru bawah ni, contoh pun bulatkan Kalau catat nota kan Jadi bila Sepatutnya, dalam bahasa Arab Kalau kita nak mulakan ayat Perkataan pertama dia Iaitu daripada kata nama, mesti berada domah hari ni macam tu kaedah dia Kalau dalam bahasa Melayu kita panggil subjek Bahasa Arab dipanggil muftadak kalau bahasa Melayu kita panggil apa? Subjek. Jadi kita nak mulakan ayat, kita mesti dalam bahasa Arab mula dengan baris apa? Dommah, baris depan. Ha, nah, ini salah satu tanda lah baris depan. Dia boleh wow dan sebagainya tapi kita ambil satu je. Dommah. Tapi pada Ar-Rahman Rahim, apa dia punya baris? Baris bawah. Kasrah. So bila ayat tu mula dengan selain daripada dommah ataupun, uh, sorry, kalau dia mula selain daripada dommah, Maka perkataan itu sebenarnya bukan perkataan pertama Dia bukan perkataan pertama Cuba tuan-tuan tengok Alhamdulillah Dia mula dengan apa? Alhamdu Alhamdu Dia baris apa tu? Dal tu Baris domah Ah, ha, Jadi itu memang perkataan pertama bagi ayat tersebut Alhamdu Kenapa? Sebab dia hujungnya baris domah Boleh faham kan? Ini sikit sentuhan apa uh, tata bahasa dia. Bahasa Arab kalau nak mulakan ayat, perkataan pertama tu nak tahu dia tu perkataan pertama ke tidak ialah dengan berbaris dom doma. Doma tu baris depan. Tapi kalau baris bawah ataupun baris atas, dia bukan perkataan yang pertama. Contoh apa eh? Kalau baris atas. Ha, tengok surah dua. ayat 138 contohnya ayat 138 muka surat 21 Kalimah pertama dia pada ayat 138 ni baris apa? Maksud saya baris tu ialah di hujung kalimah tersebut. Baris apa? Fathah kan? Dia si berotu ke si berota? Ha, si berota. Bila baca baris atas, so macam kita kata tadi, kalau perkataan pertama yang betul-betul pertama, dia mesti baris apa? Doma. Kalau tu isim lah, kalau ni isim. Yang baca bahasa Arab, dia dapat tangkap insyaAllah isim. Okey, kalau dia bari atas dia bukan perkataan pertama. So ada perkataan lain yang mungkin dia bersambung daripada ayat sebelum ataupun mungkin ada perkataan yang telah digugurkan. Ha, kita faham kaedah sikit macam tu je. Okey, balik kepada surah Al-Fatihah ayat yang ketiga ni, Ar-Rahman tu baris bawah. Ar-Rahman tu baris bawah. Jadi bila baris bawah dia bukan perkataan pertama dan dia mesti ada sebab kenapa dia berbaris bawah. So di sini sebab dia baris bawah adalah kerana dia mengikut mengikut baris kepada alhamdulillah ni baris bawah. Diikut bahasa Arab dipanggil sebagai tabi'. Sebagai apa? Tabi'. Ringkasnya macam mana? Kita kena faham macam ni. Ringkas dia kita faham macam ni. Sebenarnya perkataan ar-rahmanir-rahim mesti difahami dengan adanya Alhamdulillah juga di hadapan dia ha, Macam ni ha, Cuba sebut dengan saya Alhamdulillahi Ar-Rahmanirrahim Ini sebenarnya maksud Ar-Rahmanirrahim ha, Kalau tadi yang saya sebutkan Bari bawah apa semua kita nampak kaitan Sebab memang kena belajar sikit nahum Baru kita nampak apa yang saya sampaikan Tak nampak lagi tak apa nanti buat kelas je Belajar ha, Itu je tapi yang penting dalam kelas ni hari ni kita nak bawa balik Ialah semua orang kena tahu bila kita baca Ar-Rahman-Rahim Makna lengkap dia ialah Alhamdulillahirrahmanirrahim Jadi yang maksud Alhamdulillah tadi? Segala ha, Segala Pujian Kesyukuran Pujian tu tadi kita Oh dah padam tadi kan ha, Pujian bentuk syukur tadi tu Segala pujian kesyukuran Quran itu ah baru yang ini lillah bagi Allah Siapa Allah? Ni sambung. Yang Maha Pemurah Ar-Rahim lagi yang Maha Penyayang lagi yang Maha Penyayang. ini sebenarnya makna lengkap bagi ayat yang ketiga yang kita baca dalam solat kita iaitu Ar-Rahmanir Rahim. Tapi jangan kita tambah alhamdulillah dari segi sebutan. Alhamdulillahirabbil alamin, alhamdulillahirrahmanir rahim jangan. Satu huruf pun jangan kita tambah. Sebab Allah dah kata demikian. Tapi ustaz ni kita tambah-tambah bukan. Ini yang sebenarnya dia punya makna dia. Dari segi tata bahasa dia. Tapi dari segi sebut tak payah sebutlah. Okay, itulah maksud Ar-Rahman Ar-Rahim iaitu segala pujian kesyukuran itu bagi Allah Siapa Allah? Yang Maha Pemurah lagi Yang Maha Penyayang Jadi apa yang dapat kita tangkap? Bila kita baca Ar-Rahman Ar-Rahim, apa konteks ayatnya? Masih dalam konteks pujian dan kesyukuran Sebab tu dia tak sama konteks dengan Bismillah Bismillah pun ada Ar-Rahman Ar-Rahim juga bila kita baca Bismillahirrahmanirrahim, itu nak cerita tentang, kalau masih ingat lagi, tentang tawassul kita kepada Allah. Nah, tengok nota balik tentang Bismillahirrahmanirrahim, ia berkaitan dengan tawassul. Bila kita cerita tentang Ar-Rahmanirrahim, ayat yang ketiga, cerita tentang apa? Syu syukur. Jadi bila kita tentang syukur, balik-balik kepada kaedah yang, ataupun rukun. Rukun ada berapa? Ada empat. Jadi sekarang kita bersyukur kepada siapa pula? Memang kepada Allah yang sifatnya bagaimana? Satu Ar-Rahman. Yang kedua Rahim. Ni lah dia sekarang nak bincang. Isi tempat kosong kat situ. Siapa pemberi nikmat? Hei, eh, kenapa kamu bincang tentang pemberi nikmat? Sebab kamu ucap alhamdulillah. Alhamdulillah ialah ucapan orang yang bersyukur. Jadi kamu bersyukur kepada siapa? Allah. Ya Allah tu siapa? Ar-Rahman. Okey, Ar-Rahman. Dan Ar-Rahim. Ar-Rahman ni pula apa nikmat dia? Ha, tinggul kedua nikmat